Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا. اللهم فكهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا برحمتك يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. Ahlan kepada sahabat-sahabat semua, selamat petang, salam pertemuan dalam program Hamba Ilahi siri yang ke-447 bersama dengan saya Umar Aziz. Ahlan Zulkifli, Muhammad Hafiz dan juga sahabat-sahabat yang lain di FB. Ahlan Ummi Zayhadi, Zabaria Muhammad Yusuf, Zimahdun, Cik Gi, Kamiza, Muhammad Amil, Fauzan Muhammad, Zimahdun, Merwani Ahmad, Az-Zahra, Zainun Hadi, Nurasiyah Ahmad, Aziza Iza, Ummi Naim, Salbiyah Ali, Kati Khairuddin, seterusnya Yaya Lia, Ija Rahman, Zuriat M. Hashim, Cik Ani, serta Kati Khairuddin, Fozibah Manaf, Hajarah Zai, dan juga ahlan Didi, Ruzia Ma'aruf, Cik Ani, Salsabil, Khair Khalil, Maziyah Yusof, Galib Spirit, Zainab Mahmud, serta ahlan Ninda Anis, Zulkifli Mahadi, serta semua sahabat-sahabat yang lain. Terima kasih Muhammad Aidil dan juga semua sahabat yang lain. Apa kata kita mulakan pertemuan kita dengan kita perbetulkan dahulu niat. Moga-moga apa jua yang kita lakukan adalah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'ai ila al huda wa dalalati ala al khair ibtigha'a wajhillah wa mardatih wa kurbih wa thawabih. Amin amin ya rabbal alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Mohon jasa baik sahabat-sahabat untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Apakah tajuk kita pada petang ini daripada kitab Al-Adhkar? Imam Nawawi membawakan dua riwayat, dua hadis berkenaan tentang Ismullahil A'zam, iaitu nama-nama Allah yang agung. Dalam hadis Nabi SAW ada menyebut tentang Ismullah, nama-nama Allah Al-A'zam yang agung, yang mana bila kita berdoa dengan istiqamah, bila kita berdoa berterusan, bila kita berdoa dengan ikhlas, dan dalam doa kita dahulukan dengan Ismullah Al-A'zam. Sabda Nabi SAW, wa idza du'iya bihi ajaba, apabila didoa dengan nama-nama yang Allah yang agung ini, ajaba, Allah pasti terima. Ismullah Al-A'zam. Maka ada banyak riwayat yang menceritakan tentang Ismullahil A'zam, nama-nama Allah yang agung. Di sini Imam Nawawi berkongsi dua hadis, berkongsi dua riwayat, dan kita patut amalkan dalam doa kita. Kita puji Allah terlebih dahulu dengan nama-nama Allah yang agung ini, insya-Allah dengan yakin, dengan ikhlas, dengan berterusan dan istiqamah, Allah pasti akan mengkabulkan segala permintaan dan doa kita. Ahlan Amar, kemudian Mr. Adi, Rin Lili, dan juga ahlan Siti Maria, Habibah Suib, Tumirah Damiri, Salma Ja'far, dan juga Nuridah Muhammad. Ahlan. Ada nama-nama yang kali pertama saya perasan kita sedang sebenarnya membaca kitab Al-Adhkar Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala. Terima kasih Rin Lili, terima kasih juga sahabat-sahabat yang lain. Jazakumullah khairah. Jom kita mula baca hadisnya. Mana yang ada kitab Al-Adhkar, maka kalau cetakan saya
adalah muka surat 630. Bererti dah tinggal 40 muka surat sahaja untuk kita khatam. Kita sampai 670 dan kita ada lagi 40 muka surat. Lalu 640 riwayat 1164. Kita cuba nak baca hari ini 2 riwayat kerana kedua-dua riwayat ini berkenaan tentang Ismullah Al-A'zam ataupun terjemahan bahasa Melayu dia nama-nama Allah yang agung. Lalu sahabat-sahabat letak, sebab Imam Nawawi tak letakkan tajuk. Imam Nawawi sekadar kongsi doa-doa yang patut dibanyakkan baca. Maka kita susun, riwayat 1164 dan riwayat 1165 berkenaan tentang Ismullah Al-A'zam. Riwayat yang kita baca semalam berkenaan agar Allah tidak sesatkan kita, Allah tidak menjadikan kita tergelincir dalam melakukan perkara dan amalan. Okey, jom kita lihat. Riwayat 1164 muka surat 630. Kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, kami riwayatkan di dalam Sunan Abu Daud, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, bahkan Sunan Ibnu Majah. Lalu banyak kitab. Dalam kitab Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan juga Ibnu Majah. Siapakah perawi hadis ini? Perawinya adalah Buraidah Al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu. Maka daripada Buraidah Al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mendengar ada seorang sahabat yang pada waktu itu berdoa. Sebelum itu minta sahabat-sahabat tambah. Lalu dalam kitab ini ada 4 kitab hadis. Kata Ibnu Allan rahimahullah dalam kitab Al-Futuhatur Rabbaniyah, hadis ini sebenarnya adalah riwayat Ahmad. Ada dalam Musnad Ahmad. Lalu yang kelima, ada dalam Ibnu Hibban 6 dan juga ada diriwayatkan oleh Al-Hakim dalam Mustadraknya 7 dan ada diriwayatkan oleh Ibnu Abi Syaibah dalam Musannaf dia. Ada 8. Hadis ini hadis yang terkenal, ada di dalam 8 kitab hadis. Apakah kitab hadis tersebut? Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah, 4. Kemudian Ibnu Allan nukilkan lagi dalam kitabnya Al-Futuhatur Rabbaniyah. Yang kelima Musnad Ahmad. Yang kelima adalah Sahih Ibnu Hibban. Yang kelima Musnad Ahmad, minta maaf. Yang keenam Sahih Ibnu Hibban. Yang ketujuh Mustadrak Hakim. Dan yang ke-8 Musannaf Ibnu Abi Syaibah. Maka ada 8 kitab hadis. Lalu sepatutnya kita amalkan, sebabnya ianya adalah riwayat yang diulang dalam pelbagai kitab hadis. Maka Nabi SAW ada mendengar seorang sahabat berdoa, yang mana dalam doanya pada waktu itu sahabat tersebut mengucapkan perkataan, sama-sama sahabat ikut, Allahumma. Sama-sama sahabat ikut. Kalau yang baru join, kita memang baca doa sama-sama. Supaya pada waktu itu paling kurang seumur hidup kita telah amalkan sekali. Lebih baiknya kalau kita dapat amalkan berterusan. Okey, jom minta sahabat-sahabat ikut. Allahumma inni as'aluka bi anni ushhidu annaka Anta Allah La ilaha illa anta Al-Ahad As-Samad Alladhi Lam yalid Walam yulad Walam yakullah Kufuwan Ahad. Doa dia. Ini adalah Ismullah Al-A'zam, nama-nama Allah yang agung. Lalu bila Nabi SAW dengar sahabat ni dia memuji Allah dengan perkataan berikut, yang mana kita dengar tadi, Allahumma inni as'aluka bi anni ushhidu annaka antallah la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yattakhidh alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad
Apa sabda Nabi SAW bila Nabi dengar? Sabda Nabi SAW, laqad sa'alta Allah Ta'ala bismilladzi idza su'ila bihi a'ta wa idza du'iya bihi ajaba. Apa sabda Nabi SAW bila Nabi dengar sahabat ini berdoa dengan nama-nama Allah yang agung? Sabda Nabi, engkau sesungguhnya telah meminta kepada Allah dengan nama yang apabila Allah dipohon dengan nama-nama tersebut, pasti Allah akan bagi. Nama Ismullah Al-Azam. Itu adalah kelebihan Ismullah Al-Azam. Dan dia memang ada banyak riwayat. Ada sebahagian orang dia gabungkan ke semua riwayat-riwayat berkenaan tentang Ismullah Al-Azam, baru dia berdoa. Sebab ia adalah cara untuk menjadikan doa mustajab. Lalu sabda Nabi SAW, engkau telah berdoa dengan nama-nama Allah. Apabila engkau minta dengan Allah, Allah pasti bagi. Dan apabila didoakan dengan nama-nama tersebut, pasti Allah akan kabulkan. Apakah terjemahan dia? Terjemahan dia adalah memuji Allah. Dan kebanyakannya adalah perkataan yang dah memang ada dalam surah Al-Ikhlas. Saya tak pasti sahabat-sahabat di FB boleh dengar ke tak? Sebab mic saya ni rosak lagi. Mic ni tak pasti kenapa rosak. Baru guna beberapa hari. Lalu insya-Allah akan beli mic yang baru. Lalu mic ni dah rosak. Lalu tak pasti boleh dengar. Kalau di FB tak ada masalah sebab mic ni masih elok. Yang di TikTok mic dia dah tak boleh guna. Baru tadi tak boleh guna. Lalu saya harap jelas. Okey. Ahlan-ahlan kepada yang baru join, mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Terima kasih Abang Isma, ahlan-ahlan. Begitu juga sahabat-sahabat yang berada di FB, ahlan-ahlan. Okey, lalu ini riwayat pertama. Apakah doa dia? Mohon jasa baik yang baru join untuk bantu sebarluaskan insya-Allah. Maka dalam doa ini adalah dipanggil Ismullah Al-Azam. Apakah terjemahan dia? Jom kita lihat. Allahumma ya Allah, inni sesungguhnya aku as'aluka meminta memohon kepadamu. Tapi sebelum kita minta, kita puji Allah dulu. Apa yang kita puji Allah? Bi'anni, dengan sesungguhnya aku, ashhadu, bersaksi, annaka, bahawa sesungguhnya dikau ya Allah, antallah, dikau adalah Allah, la ilaha illa anta, tiada Tuhan yang layak disembah kecuali dikau ya Allah. Kita puji Allah lagi. Al-Ahad, Tuhan yang Esa. As-Samad, Tuhan yang tidak memerlukan sesiapa. Kita yang bergantung kepada Allah. As-Samad adalah tempat bergantung. Di dalam surah Al-Quran, As-Samad datang sekali sahaja. Itulah dalam surah Al-Ikhlas. As-Samad. Dia adalah antara perkataan yang pada waktu itu sebenarnya terjemahan tempat bergantung tidak justifikasi sepenuhnya. Sebab As-Samad ni makna yang sangat luas. Kita yang perlukan Allah, Allah tak perlukan kita. Kita yang bergantung kepada Allah, Allah tidak langsung perlukan kita. Lalu As-Samad, tempat makhluk bergantung. Allazi lam yalid, Allah adalah zat yang tidak melahirkan. Walam yulad, dan tidak dilahirkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada sesiapa pun yang menyamai dengan Allah. Lalu itu pujian kepada Allah. Lalu Nabi SAW bila dengar je sahabat ini berdoa dengan pujian tadi, maka sabda Nabi SAW, Ismullahil A'zam, inilah nama-nama Allah yang agung. Apabila diminta dalam doa dengan nama-nama Allah ini, ajaba, Allah pasti akan kabulkan, sabda Nabi SAW. Maka ini riwayat yang pertama berkenaan tentang Ismullah Al-A'zam. Apakah riwayat yang kedua yang dibawa oleh Imam Nawawi? Kita boleh gabungkan kedua-dua riwayat Ismullah Al-A'zam ini. Kalau ada yang baru join yang tertanya-tanya, apakah maksud Ismullah Al-A'zam? Ismullah Al-A'zam adalah sifat-sifat Allah, nama-nama Allah
yang mana apabila kita berdoa dengan nama-nama Allah tersebut, sabda Nabi SAW, Allah pasti terima. Sebab itu kata Imam Nawawi, dalam riwayat yang lain disebutkan lafaz laqad sa'alallaha ta'ala bismihil a'zam. Sabda Nabi, sesungguhnya engkau telah meminta kepada Allah dengan namanya yang agung, yang pasti Allah akan kabulkan doa. Ahlan, terima kasih terima kasih sahabat-sahabat yang saya perasan berada di TikTok dan yang berada di FB. Terima kasih kerana meluangkan masa bersama. Jom kita baca riwayat 1165. Riwayat yang kedua yang Imam Nawawi bawakan berkenaan tentang Ismullah Al-A'zam. Kepada sahabat yang ada kitab, kalau tak keberatan, maka boleh kongsikan doa tersebut di ruangan komen, supaya boleh membantu sahabat-sahabat yang tidak ada kitab, yang tidak ada buku, untuk mereka dapat sama-sama amalkan doa ini. Okey. Kata Imam Nawawi, kami riwayatkan di dalam Sunan Abu Daud dan juga Sunan Nasa'i. Okey. Lalu dalam kitab Al-Adhkar, Imam Nawawi nukilkan dua kitab hadis sahaja, Abu Daud dan Nasa'i. Ibnu Allan ketika mana menerangkan hadis ini menyebut bahawa riwayat ini ada juga di dalam Sahih Ibnu Hibban dan di dalam Mustadrak Al-Hakim. Dalam Sahih Ibnu Hibban dan Mustadrak Al-Hakim. Maka apakah riwayatnya? Bahawa dia pernah daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Maka kata Anas bin Malik, dia pernah duduk bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan berhampiran dengan mereka ada seorang sahabat yang solat, kemudian selepas solat dia berdoa. Dalam doa dia memuji Allah dengan ucapan berikut. Allahumma, sama-sama sahabat ikut, Allahumma inni as'aluka bi anna. Adakah laju sangat? Okey, kita lagi sekali. Minta sahabat-sahabat untuk ikut. Supaya, dan lepas baca doa ni, terus minta apa-apa perkara yang kita rasa kita perlukan buat masa ni. Okey, jom. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa anta al-mannan badi'us samawat wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Terus sahabat-sahabat minta apa benda yang paling diinginkan, benda yang paling penting. Mudah-mudahan Allah kabulkan insya-Allah dengan kita sama-sama berdoa dengan Ismullah Al-A'zam, nama-nama Allah yang agung. Okey. Maka Nabi SAW dengar sahabat ini memuji Allah dengan pujian berikut. Apa sabda Nabi SAW? Faqala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi SAW, laqad da'allaha bismihil azim alladhi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ta. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahlan kepada yang baru join, terima kasih. Kalau tidak keberatan dan kalau rasa bermanfaat, mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Maka Nabi SAW pada waktu itu, kita baca terjemahan doa ini dulu, pujian ini dulu. Allahumma, ya Allah, inni, sesungguhnya aku, as'aluka, meminta, memohon kepadamu, bi annaka, bahawa sesungguhnya dikau,
Alhamdu hanya milik dikau segala pujian. Segala pujian hanya milik Allah. La ilaha illa anta. Tiada Tuhan yang layak disembah kecuali dikau. Al-Mannan, Zat yang maha pemberi. Badi'us samawati wal ard, Zat yang menciptakan langit dan bumi tanpa perlu meniru sesiapa. Badi' adalah zat yang menciptakan sesuatu tanpa perlu meniru ataupun mengikut ciptaan yang lain. Kalau manusia kalau dia nak buat sesuatu, lemahnya manusia, dia perlu tiru. Satu kereta yang dibuat ditiru daripada kereta yang terdahulu ataupun model yang lain. Sebiji rumah yang dibuat ditiru dan diubah sedikit-sedikit daripada desain rumah yang lain. Allah bila cipta sesuatu badi', Allah bila cipta sesuatu, Allah tidak perlu ikut kepada ciptaan yang lain, kepada ciptaan yang terdahulu. Ya Dzal Jalali wal Ikram, wahai Zat yang memiliki kemuliaan dan keagungan. Ya Hayyu, wahai Zat yang maha hidup. Ya Qayyum, wahai Zat yang maha menguruskan. Qayyum, Zat yang menguruskan. Maka bila Nabi SAW dengar sahabat ini berdoa dengan doa berikut, apa sabda Nabi SAW? Demi sesungguhnya orang ini telah berdoa kepada Allah dengan nama Allah yang agung, yang apabila berdoa dengan nama tersebut pasti Allah akan mengkabulkan, dan apabila diminta sesuatu dengan nama Allah tersebut pasti Allah akan beri dan pasti Allah akan kurniakan. Lalu inilah dua doa yang mana tak panjang mana. Doa yang pertama kebanyakannya daripada surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Doa yang kedua adalah nama-nama Allah yang pada waktu itu memang kita dah hafal, seperti Ya Hayyu Ya Qayyum dan sebagainya. Maka sahabat-sahabat, siapa di sini berazam nanti maghrib nak terus amalkan? Bila maghrib nanti kita amalkan dengan dua doa ini, sebab kalau kita bertangguh nanti lupa dah doa ini. Dan doa ini sebenarnya ada banyak lagi riwayat-riwayat yang lain yang berkenaan tentang Ismullah Al-A'zam. Ada banyak lagi riwayat-riwayat yang lain. Cuma Imam Nawawi kongsikan di sini dua riwayat. Kalau kita boleh gabungkan, adakah kita boleh gabungkan? Saya baca pelan-pelan. Kita gabungkan riwayat yang pertama daripada kitab Al-Adhkar, yang mana ianya adalah riwayat daripada 8 kitab hadis, dan riwayat yang kedua daripada kitab Al-Adhkar di mana ianya adalah daripada riwayat 4 kitab hadis, dan kemudian kita tutup terus dengan doa daripada doa masing-masing. Jom kita sama-sama gabungkan kedua Ismullah Al-A'zam, nama-nama Allah yang agung ini. Sebab saya pasti di antara yang sedang menonton pasti ada sesuatu benda yang sangat-sangat diinginkan, yang sangat-sangat pada waktu itu diharapkan. Maka sama-sama kita doa dan kita sama-sama mengaminkan. Sebab bila kita mengaminkan ataupun mendoakan untuk orang lain, maka malaikat akan berkata, dan untuk kamu adalah doa yang sama, mustajab doa. Okey, jom kita gabungkan kedua riwayat. Minta sahabat-sahabat ikut bersama. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd
La ilaha illa anta Al-Mannan Badi'us Samawat Wal Ard Ya Zal Jalali Wal Ikram Ya Hayyu Ya Qayyum. Sama-sama sahabat minta apa jua yang nak diminta, sebab Nabi SAW bersabda, Allah pasti akan perkenankan. Cuma lambat ataupun cepat, itu adalah terpulang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun kita harapkan Allah Subhanahu Wa Taala segerakan permintaan kita. Sama-sama kita doa. Saya akan mengaminkan. Ya Allah, kabulkanlah setiap permintaan yang hadir, Ya Allah. Kabulkanlah setiap permintaan mereka yang sedang berdoa, Ya Allah. Kabulkanlah permintaan mereka yang mempunyai hajat yang sangat-sangat besar, Ya Allah. Kabulkan Ya Rahman, kabulkan Ya Rahim, kabulkan Ya Mujib as-Sa'ilin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Amin, amin, Ya Rabbal Alamin. Amalkan doa ini insya-Allah. Daripada hadis yang sahih, Ismullah Al-Azam, kita jumpa esok jam 8.30 pagi dalam Hayati Quran insya-Allah, surah Al-Anfal ayat yang ke-14 esok insya-Allah. Dan kita Al-Azkar, kita jumpa esok jam 6 petang. Terima kasih semua. Jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Isyam Hau. Terima kasih juga kepada sahabat-sahabat semua. Jumpa lagi insya-Allah.